Jangan, bro. Ini kuli bangunan. Gimana capek? Sah, lo udah nipu orang. Jangan nipu ya, puasa kamu. Gak boleh nipu-nipu. Net, potong bu, mana? Net, potong net. Potong nih. Aduh, jatuh no. Saya kasir beauty nih. Hai. Ye, sujenan dia no. Lesung pipi dia punya. Jangan di zoom, cok. Mentang-mentang gak puasa ngomongnya ngawur. Eh, cok. Sekarang satu ya. Bocor. Ya. Hello. Aduh. Ini apa? ini bosku ini. Saya tak siap ada YouTube dah. Ya, boleh ya. Lah bosku, dadah dulu. Bos Yakul ini, bos Yakul. Ada kerjaan ya. Maafin baru. Jado. Nih, lapin. Nih ya. Nih ya, tunda air kena ngepel. Tuh. Nih jado. Kurang ini. Ha ha ha.